Bidik TV KPM Mari kita renungkan Teliti dan berfikir alam di sekeliling kita Bumi yang terhampar luas Lautan yang membiru dengan penuh hidupan di dalamnya Gunung yang menjadi pasak kepada bumi Langit yang membiru Awan yang terapung serta pelbagai kehidupan flora dan fauna yang indah mendamaikan haiwan-haiwan ternakan sama ada yang jinak ataupun yang berada di dalam hutan begitu juga dengan haiwan-haiwan yang ada di kawasan persekitaran rumah kita persoalannya untuk siapa dan mengapa sedang menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Seperti biasa, suka Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana saja kita berada. Sekiranya perlu keluar rumah di atas urusan-urusan penting, jangan lupa pakai pelitup muka dengan betul dan kemas. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu untuk sanitasi tangan anda. Baiklah, sebentar tadi kita telah buka episod ini ini dengan sebuah renungan yang dibacakan oleh guru yang akan bersama-sama dengan kita untuk episod kali ini. Jadi jom kita persilakan Ustazah Salina. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah. Berjumpa lagi kita. Ya. Berjodoh ya, betul syukur. kita ni. Ya. Alhamdulillah. Hari ini Ustazah Salina okay. dari SMK Taman Datuk Harun ya. akan bawakan kita satu lagi topik yang sangat-sangat menarik untuk kita sama-sama belajar dengan rakan-rakan ya. yang akan bersama-sama dengan kita sebentar lagi ataupun rakan-rakan di rumah. Jadi seperti biasa, subjek kita hari ini adalah pendidikan Islam. Sebelum saya tanya Ustazah kan, apa yang kita nak belajar pada hari ini? Mestilah saya nak jemput kawan-kawan saya masuk ke kelas. Ya, silakan. Baik, mana dia rakan-rakan saya? Hai, Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Dengar tak suara Kak Nisa? Okey, baiklah okay. kita akan uh, berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Ini adalah rakan-rakan kita juga dari SMK Taman Datuk Harun yeah, Petaling betul. Jaya. Ini murid-murid Ustazah ya? Murid-murid Ustazah tingkatan 4 digital. Ah, ha, Tingkatan 4 digital. Jadi jom kita berkenalan dengan mereka. Kita mulakan dengan Ardi ni. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Ardi Di Husna binti Muhammad Yusri. Nama pilihan Ardi Di Baik. Okey, terima kasih. Seterusnya, silakan Ain. Assalamualaikum. Nama Ain. saya Nur no, Aafia binti Mama Yus. Ya. Baik, terima kasih Ain. Seterusnya, kita nak berkenalan dengan rakan kita yang bernama Zakuan. Silakan Zakuan. Assalamualaikum nama saya Muhammad Zakwan, kenapa Benzi Benzishaer, nama panggilan saya Zakwan. Baik, terima kasih Zakwan. Seterusnya Azri, silakan. Assalamualaikum nama saya Hello. Muhammad Azri Aidil Badenai, nama panggilan saya Azri. Baik Azri, seterusnya kita ada Farah, silakan Farah. Assalamualaikum, saya Farah Farhanis sebagai Zambi, boleh panggil Farah. Baik, terima kasih. Dan tak sekali kita ada Syafizu. Silakan Syafizul, perkenalkan diri anda. Nama, Syed, nama saya Syafizul Azri bin Kurnia Lahi. Nama panggilan saya Syafizul. Baik Syafiqah, itu rakan-rakan kita yang bersama-sama dengan kita ya, menerusi Google Meet dan diharapkan rakan-rakan di rumah semua dah bersedia di harapan kaca TV masing-masing untuk kelas kita pada pagi ini. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada topik kita pada hari ini, jom kita sama-sama tonton sebuah video yang telah kita sediakan. Jom. Pada pendapat saya, sembelihan dalam Islam tidak dianggap sebagai minjani binatang seperti mana dalam kejadian Nabi Ibrahim AS mendapat mimpi bahawa baginda perlu mengorbankan anaknya iaitu Ismail. Meskipun ujian itu berat, beliau tetap melaksanakannya. Mengikut hadis sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu ingin membunuh, maka bunuhlah dengan baik. Dan apabila kamu ingin menyembelih, maka sembelihlah dengan baik penyembelihan dalam Islam tidak sekali menzalimi haiwan hal ini kerana kita memiliki rukun penyembelihan dan syarat-syarat sah penyembelihan dan dalilsa juga mengatakan hukum penyembelihan ialah wajib jadi dalam rukun Islam ada mengatakan kita perlu menggunakan peralatan yang tajam kecuali kuku dan pulang hal ini sama um, hal ini membuktikan bahawa ketika melakukan penyembelihan kita tidak menyiksa haiwan itu kerana kita menggunakan alat-alat yang tajam. Sembeli dalam Islam tidak menzalimi haiwan tersebut kerana dalam Islam telah menetapkan perkara sunat penyembelihan iaitu penyembelih haruslah menajamkan pisau agar dapat menenangkan haiwan tersebut. Penyembelih juga haruslah menyembelih pada waktu siang menghadap kibat dan membaca Al-Fatihah semasa permulaan penyembelihan. Itu di perkongsian dari rakan-rakan kita berkenaan dengan sembelihan cara Islam. Jadi Ustazah Salina, adakah itu topik kita pada hari ini? Ya, betul tu Nad mm -hmm. Nisa sebab topik ini sangat-sangat penting yeah. ya. Ramai orang tak biasa dengan dengan sembelihan ni. Betul. Ha, sebab kita dapat Uh, hidangan makanan yang memang dah tersedia. Betul. Uh, Dan tak lama lagi belajar. hari raya Aidiladha pun akan tiba. Ah yeah, ha, jadi tu. Bila kita bercakap mengenai sembelihan ni sangat-sangat orang kata apa popularlah di waktu-waktu ini. Uh. Baiklah, sebelum kita pergi kepada topik kita dengan lebih lanjut, saya nak jemput ustazah untuk kita sanitasi dahulu tangan kita sebelum okay. kita mulakan kelas. Ini adalah bukan akan kata norma baharu dah dah jadi kebiasaan kita setiap hari membasmi komuniti tangan kita maklumlah kita dah pergi pegang macam-macam kan rakan-rakan di rumah pun kekal menjaga keselamatan diri anda di mana saja anda berada kita akan teruskan kelas kita selepas ini jangan ke mana-mana jumpa selepas ini di teras didik TV KPM AP? Hey, kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa, kita ada Ustazah Salina dan juga rakan-rakan saya dari SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya bersedia untuk kelas pendidikan Islam kita pada hari ini dengan topik kita penyembelihan. Baiklah, apa kita akan teruskan kelas kita Ustazah Salina. Saya nak tanya rakan-rakan saya, adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Rakan-rakan di rumah pun boleh double thumbs up. Okey, baiklah semua dah bersedia nampaknya. Jadi silakan Ustazah. Okey alhamdulillah terima kasih Nisa bismillahirrahmanirrahim allahumma salli wa sallim ala Sayyidina muhammad Nisa adik-adik di Google Meet dan juga adik-adik di rumah walau di mana saja berada ya Tadi sebelum kita mulakan ustazah telah mulakan dengan satu video tentang renungan tentang alam ya sebelum kita nak memulakan tajuk ini ada satu persoalan dan ustazah meninggalkan anda dengan satu persoalan iaitu alam ini dan setiap yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam alam ini untuk siapa dan mengapa. Jadi untuk menjawab soalan ini pastilah kita mendapatkannya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang merupakan yang mencipta kita dan seluruh alam ini. Apa kata Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 29 yang bermaksud Dialah Allah yang menjadikan untuk kamu segala yang ada di bumi Kemudian ia menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan langit lalu dijadikannya tujuh langit dengan sempurna dan ia Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Nampak perkataan yang besar tu ya. untuk kamu. Siapa dia kamu? Kamu. Kita. Ya. Hmm. Semua kita adalah kamu dalam ayat ini, iaitu hmm. Allah jadikan alam ini dan segala isinya adalah untuk kita. Mengapa? Okey. Dalam surah Al-Baqarah ayat 126 pula yang bermaksud sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pertukaran malam dan siang dan kapal-kapal belayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia demikian juga air hujan yang Allah turunkan dari langit lalu Allah hidupkan dengannya tumbuhan di bumi sesudah mati serta ia biarkan padanya daripada pelbagai jenis binatang. Demikian juga peredaran angin dan awan yang tunduk terapung-apung di antara langit dengan bumi. Sesungguhnya, semua itu ada tanda-tanda, yakni yang membuktikan keesaan Allah bagi kaum yang menggunakan akal fikiran. So apa tujuannya murid-murid? Tujuannya ialah untuk menunjukkan keesaan kebesaran Allah dan kita menggunakan akal fikiran kita untuk kita manfaatkan segala apa yang telah Allah jadikan. Jadi pada hari ini ha ini adalah antara ya eh, antara hmm. haiwan yang Allah jadikan. Ada banyak lagi ya nisa dan adik-adik. Yeah. Ya -adik? eh, ini yang kita nampak. Adik-adik boleh kenal tak ni? Satu-satu ni. Ha. Ada tak yang nisa tak kenal? Uh, semua kenal Ah, semua kenal. Okey, <laughs> bagus, bagus pengetahuan sains ya. Okey. Persoalannya bagaimana kita nak jadikan haiwan ini seperti ini iaitu ah. hidangan mm -hmm. makanan untuk kita? Ya. Yeah. Ah. Okey, boleh tanya adik dekat studio kita nak warm up sikit suara-suara adik-adik kita dekat Google Meet ni. Bersedir bagaimana semua, kalau adik-adik nak jadikan ayam hidup tadi jadi ayam panggang ya? Uh, kambing tadi jadi lamb shank apa agaknya ikhtiar kita sebagai manusia hmm. ada yang nak kongsikan ya, ada yang nak kongsikan ha. kalau tak ada angkat tangan kita pilih ya, okey <laughs> ada rakan-rakan kita nak cuba mestilah melalui proses proses sembelihan yeah. ya, ya. <laughs> melalui proses sembelihan tetapi uh -huh mungkin استاذ nak tanyalah juga kan yeah. pernah tak uh, nisa ataupun adik-adik di mm -hmm. Google Meet ni pernah tak anda menyaksikan atau melihat atau terdengar beberapa kaedah yang yang tak boleh diterima akal mm -hmm. manusia memperlakukan kepada haiwan yeah. untuk di untuk di apa ni untuk dijadikan makanan mm -hmm. Ah uh, ustazah pernah tengok dalam beberapa YouTube lah kan. Mungkin yeah. kita nak dengar adik-adik adik-adik di Google Meet pernah pernah tengok tak? Mm. Okay, siapa yang pernah tengok apa yang mereka lakukan? Boleh kongsikan? Ya. Yeah. Uh, boleh dengar suara? Ah okey. Okay, Ain, Ain silakan. silakan Ain, Ain Afiah silakan. Um apa yang saya perhatikan untuk menggunakan mesin pengisar untuk memotong binatang tu. Bersi ya, ada. Kambing, Memang ada, ada ya. Nampak macam genuin video tu ya. menggunakan motong uh, mesin pengisar ya. dimasukkan haiwan itu hidup-hidup. Hmm. Mungkin ada lagi yang nak bagi pandangan, ada, ada nak lagi? bagi cerita dia? Oh, ya. okay, Shafizul. Shafizul silakan. Apa yang Syafizul pernah lihat? Dia ketuk kepalanya berkali-kali. Ha, ada juga yang tengok, menggunakan Sazak. kaedah diketuk kepalanya berkali-kali. Ya. ya, ada mungkin ada siapa-siapa lagi nak nak bagikan cerita dia? Oh, okay. zakuan, silakan Zakoan. Uh, direndam di dalam air panas sehingga mati lemas. Hmm, ya, yeah. ini beberapa kaedah uh, manusia menggunakan kaedah-kaedah ini mm -hmm. mengikut akal fikiran mereka. Dalam Islam, kita sebagai umat Islam, Allah telah berikan kita garis panduan iaitu sembelihan mengikut Islam. Inilah yang kita nak pelajari, hasil pembelajarannya yang akan anak-anak di rumah dan juga anak-anak uh, di Google Meet Iaitu yang pertama kita akan menyatakan maksud hukum dan dalil sembelihan, menjelaskan rukun, syarat sah, perkara sunat dan makruh sembelihan, merumuskan hikmah sembelihan dari sudut syarak dan sains. Okey, jom kita uh, teliti satu persatu tajuk yang kita akan pelajari. Yang pertama kita nak tengok maksud sembelihan. Maksud sembelihan kita akan lihat dari dua aspek ini, iaitu pada bahasa dan pada istilah pada bahasa bermaksud memotong ha, memotong sembelih tu maksudnya memotong pada istilah murid-murid di Google Meet boleh nampak tak tulisan tu boleh rujuk dalam buku teks masing-masing pada istilah apa dia pada istilah kita baca sama-sama di rumah ya ikut saya baca menyembelih binatang yang halal dimakan dengan, dengan cara, cara memutuskan, memutuskan urat, urat halkum halku dan, dan urat, urat mari. Uh, itulah maksud sembelihan dari segi istilah. Ada tiga poin utama iaitu halal, binatang mm -hmm. tu mesti halal. Yeah. Kalau binatang tak halal walaupun kita sembelih mm -hmm. tetap tidak halal. Tetap tidak ha halal. ya. Dan mesti memutuskan ada dua urat mm -hmm. iaitu urat halkum dan juga urat mari. Mm -hmm. Kalau dalam bahasa uh, sainsnya ialah uh, trakia, mm -hmm. Halkom di tengah-tengah tu dan juga urat mari, mm -hmm. ya. Yeah? Uh, apa ni esophagus mm -hmm. ah ha, dipanggil esophagus urat marik okey itu dari segi maksud seterusnya kita lihat pula hukum ha apa agaknya hukum sembelihan dalam Islam dalam Islam kita ada hukum harus harus wajib, wajib sunait, sunat sunat makruh haram ya ah ha, cuba kita tanya adik-adik mm -hmm. dekat dekat Google Meet apa agaknya hukum sembelihan ni Siapa perjumpanya? Okay, oh Azri. Azri nampak tangannya dekat tepi. Nah, Okey sila silakan Azri. Azri. Hukum wajib. Hukumnya wajib. Ya, apa jadi kalau kita tidak melakukan sembelihan secara Islam hukumnya pada haiwan wajib. yang kita nak makan? Ya Azri, hukumnya wajib hmm. dan kalau kita tak sembelih haiwan tersebut akan dinamakan sebagai Oh, mungkin tak dengar. Eh. Sebagai Ya sebagai bangkai. bangkai ya sebagai bangkai namanya. Okey, hukumnya wajib untuk dijadikan hidangan supaya kita dapat makanan yang halal mm -hmm. dan sebagai tanda taat kita kepada Allah Ayuh. Subhanahu Wa Taala. Ya. Okey, Ustazah harap murid-murid di rumah telah mencatat ya telah mm -hmm. mencatat iaitu maksud sembelihan dan hukum sembelihan. Okey. Seterusnya, ah ini adalah dalil ya dalil Uh, yang menunjukkan sembelihan ini disyariatkan difardukan diwajibkan kepada kita sebagai umat Islam. Kita lihat panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah iaitu ayat yang ketiga ya surah Al-Maidah ayat yang ketiga. Boleh tak ustazah nak minta anak-anak murid ustazah di dalam Google Meet untuk bacakan ayat ini? Siapa yang boleh bacakan ayat ni? أعوذ بالله زكوان من الشيطان الرجيم رمس علِيكُمُ الْمَيْتَةَ وَالحَمْوَ وَمَا أُهِلُ لِغَيْلِ اللَّبِي وَالْمُحَانِقَةُ والمترد الْمَوْعِدَةُ وَالنَّتِيحَةُ وَمَا أَكَلَ السَّبُعُ إِلَّا مَا زَكَّيْتُ Okey, Alhamdulillah. Terima kasih. Ini adalah potongan ayat. Ada lagi sambungan ayatnya. Hurrimats alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih wal walmawquzatu. والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكئتم. Apa maksudnya? Diharamkan kepada kamu, kepada kita semua, ya? Bangkai, iaitu binatang yang tidak disembelih, darah, darah yang mengalir, hmm. ya? Daging babi, termasuk semuanya, bukan saja daging kulit, organ dalamannya dan semuanya. Dan binatang-binatang yang disembelih kerana lain dari Allah. Selain dari Allah, bukan hmm. kerana Allah. Mungkin kerana pemujaan. Dan yang mati tercekik, dan yang mati dipukul, dan yang mati jatuh dari tempat yang tinggi. Dan yang mati ditanduk, dan yang mati dimakan binatang buas. Hmm. Kecuali yang sempat kamu sembelih ya, sebelum habis nyawanya. Ini panduan dan bimbingan Allah SWT kepada kita berdasarkan Al-Quran. Manakala berdasarkan hadis pula, apa yang diberikan panduan dan bimbingan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh Ustazah minta siapa pula yang nak bacakan hadis ini? Hadis Rafiq bin Khadij. Oh, Syafizul dah angkat tangan oh, laju Ustazah. dah angkat tangan dah. Silakan, Silakan. Syafizul. Okey. Rafiq Hadis meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallallahu alaihi wasallam. Rodama wa ma an haratama wa zukira smu allahi alayhi riwayat al bukhari maksud setiap yang di, setiap yang tumpahkan darahnya dengan menyebut nama Allah maka makanlah ya, ya. ini Terima panduan kasih, dan Zul. bimbingan daripada Rasulullah mm -hmm. setiap yang ditumpahkan darahnya maknanya mesti ada darah yang mengalir mm -hmm. daripada haiwan itu dengan menyebut nama Allah dengan menyebut nama Allah maka makanlah So ini dua panduan yang kita dapat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan semestinialah panduan itu diamalkan oleh Rasulullah sendiri mm -hmm. sebagai panduan kepada kita ya supaya kita dapat melakukan sesuatu yang betul dalam kehidupan kita. Okey. Uh, jom kita kita saksikan ataupun kita pelajari apa dia sembelihan. Kalau tadi kita dah tahu uh, maksud, maksud mm -hmm. dan juga Hukum. dalilnya. Mm -hmm. Okey. Kita lihat pula iaitu rukun. Rukun ini apa murid-murid? murid-murid ha, di rumah boleh jawab tak? Hmm. Rukun ialah perkara yang mesti ada dalam satu proses sembelihan. Kira macam syarat wajib ustaz saya. Ya, ya hmm. mesti ada. Kalau tak kalau tak ha, apa tak. ni sembelihan tu tak berlaku, hmm. ya. Rukun ialah perkara yang mesti ada. Ha, kalau tak ada benda ni tak jadilah sembelihan tu. Baik. Okey. So, boleh kita nak tanya murid-murid kita di dalam Google Meet ini. Hmm. Apa agak-agaknya rukun-rukun sembalihan? Siapa nak cuba? Ah, Siapa nak cuba? Mungkin... Ah, ya, yeah. Azri. Silakan, Azri. Okey, laju je angkat tangan. Okay, silakan. Ya. Yeah. Okey, Azri boleh unmute. Mungkin tersekat sikit videonya di situ. Ah. Okey, siapa yang nak bantu Azri? Ada rakan lain yang boleh bantu. Ya, okay. Ardini, ni silakan. Adi ni silakan. Binatang yang hendak disembelih. Binatang. Okey, mesti ada binatang yang nak disembelih. Sebelum ada binatang yang nak disembelih, apa dia? Ah, Azri dah muncul dah. Apa dia Azri? Okey. Orang yang menyembelih. Orang yang menyembelih. Kalau tak ada orang macam siapa yang nak sembelih binatang tu kan? Okey, tadi Ardini dah sebut binatang yang nak disembelih. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Ya, yeah, silakan Farah. Pisau untuk penyembelih. Okey, pisau yang digunakan untuk menyembelih. Okey, so ada tiga ya. Yeah. Ingat, mm -hmm. ada tiga rukun sembelihan. Orang yang nak menyembelih yeah. ataupun penyembelih. Binatang yang kita nak sembelih itu. Baik. Iaitu binatang sembelihan. Dan alat yang kita gunakan. Iaitu mm -hmm. alat sembelihan. Mudah sahaja. Nak ingat sebab tak banyak pun ada Betul. tiga. orangnya, binatangnya dan alatnya. alatnya. Okey. Seterusnya okey. Setiap ketiga-tiga rukun ni mesti ada syarat. Ya, eh. mesti ada syarat-syaratnya. Supaya pelaksanaan sembelihan ini uh -huh. sah, ya. Eh. Uh -huh. ha, rukun dah ada dah. Apa pula syarat-syaratnya? Yeah. Okey, cuba kita perhatikan syarat penyembelih ataupun kita tengok rukun yang pertama iaitu penyembelih. Baiklah Ustazah, yeah. sebelum kita pergi kepada syarat-syarat sembelihan bagi okay. ketiga-tiga rukun yang telah kita pelajari sebentar tadi, saya harapkan rakan-rakan rakan di rumah pun teruk bersedia dengan jawapan masing-masing. Lihat apakah jawapan anda sama dengan apa yang Ustazah nak kongsikan. Kita akan beritahu seketika, jangan ke mana-mana. Kembali ke teras di Didik TV KPM. Hit tv kpm Terima kasih kerana masih menonton teras di didik TV KPM kita akan teruskan kelas kita berkenaan dengan topik sembelihan bersama dengan ustazah Salina dari SMK Taman Datuk Harun Petaling Jaya jadi jom ustazah kita teruskan kelas kita silakan okey alhamdulillah kalau tadi murid-murid ingat lagi tak mm -hmm. kita telah pun sama-sama membincangkan apa dia rukun sembelihan apa dia rukun sembelihan ada berapa tiga tiga apa dia tadi uh, penyembelih penyembelih binatang yang nak disembelih ya, atau binatang betul. sembelihan yang ketiga pisau yang tajam alat menyembelih alat penyembelihan hmm. okey so alhamdulillah ingat ya tiga perkara tadi dan ketiga-tiga perkara ini mesti ada syaratnya yeah. supaya sembelihan tadi sah ya hmm. okey kita tengok dahulu uh, syarat untuk penyembelih okey syarat untuk penyembelih yang pertama mestilah dia beragama Islam hmm. ya yeah, mestilah dia beragama Islam dan ataupun juga ahli kitab ya yang disebut sebagai ahli kitab. Hmm. Siapa dia ahli kitab? Ahli kitab ialah mereka yang beragama Yahudi dan Nasrani. Nasrani. Kenapa sembelihan mereka diterima? Hmm. Kerana apabila mereka nak menyembelih, mereka menyebut nama Allah. Hmm. Ah ha, ya, mereka menyebut nama Allah, bismillahirrahmanirrahim. Dan mereka menyembelih uh, binatang ternakan mereka kerana Allah hmm. ya. Yeah, ha. Seterusnya ialah niat kerana Allah penyembelih tadi mesti ada dua syarat ini ya dua syarat ini iaitu agamanya Islam atau ahli kitab dan kemudian niatnya niat hmm. kerana Allah. Apa agaknya ya nisa contoh niat bukan kerana Allah ni yang hmm. pernah berlaku dalam masyarakat kita? Contohnya kan ustazah hmm. haiwan yang di sembelih ataupun dibunuh kerana aktiviti-aktiviti syirik seperti pemujaan. Ya, mm -hmm. ya. Mungkin nak berubah, ya, contohnya mm -hmm. nak beri jamuan kepada tempat-tempat yang dianggap keramat mm -hmm. dan sebagainya, ya. Jadi kalau sembelihan seperti ini haram, haram sembelihan itu dan haram jugalah untuk kita aa, haiwan tadi, mm -hmm. ya. Jadi kita kena pastikan sembelihan itu niatnya hanya kerana, kerana Allah. Allah. Okey. Seterusnya, aa kita nak tengok murid-murid boleh nampak tak iaitu uh, syarat kepada binatang sembelihan syarat kepada binatang sembelihan ada satu istilah yang mungkin kita tak biasa dengar iaitu hayah mustaqirrah hayah mustaqirrah ya yeah? apa maksud hayah mustaqirrah Iaitu dia masih hidup, dia masih mm -hmm. ada nyawa, bukan nyawa-nyawa ikan ya. Mm -hmm. Contoh dalam situasi mungkin ada lembu yang kena langgar, yeah. ya, mm -hmm. ataupun ayam yang dah kena langgar ataupun mm -hmm. terjatuh, dia masih lagi ada nyawa. Oh, orang tengok oh masih hidup ni, ah, masih hidup eh. lagi Boleh ni. ni. Ah, kita kena sembelih. Mm -hmm. Apabila kita sembelih ayam itu atau binatang tersebut dan dia bergerak, maksudnya tindak balas dia tu mm -hmm. ah, adalah kuat, maksudnya dia ada hayam mustaqirah. Tapi hmm. kalau dia gerak perlahan, kaki dia dah istilahnya orang kata macam dah gedik dia tu apa? Get... dah lemah-lemah. Awal-awal yeah. tu dah lemah. Yeah. Sepatutnya dari awal tu dia kuat kan? Mm hmm. Dia merupo... ini kalau dah awal-awal tu lemah, maksudnya dia memang dah tak ada nyawa. Ah mm -hmm. uh, nyawa dah di hujung tanduk yeah. kan. Uh, jadi binatang yang uh, tidak ada hayah mustaqirah haram dijadikan makanan. Mm -hmm. Seterusnya mesti putus urat tadi. Uh, mm -hmm. apa dia? Ingat lagi tak uratnya ada dua? urat halkum dan, dan urat, urat mariknya. Marik. Eh hmm. uh, binatang ataupun makhluk seperti kita yang ada yeah. tulang belakang ni mesti ada dua urat tu kan? Betul. Uh, urat halkum di tengah dan juga urat marik di kiri kanannya. Hmm. Pastikan kedua-dua urat ini diputuskan. Hmm. Jadi teknik ataupun kaedah sembelihan ni mesti belajar. Yeah. Uh, mesti ditunjukkan oleh orang yang betul. Okey, seterusnya kita lihat pula syarat sembelihan yang ketiga alat yang boleh melukakan. Ha. Saya nak tanyalah adik-adik di apa ni? Di Google, Google Meet, Meet mm -hmm. apa agaknya alat-alat yang sesuai digunakan untuk kita membuat sembelihan. Siapa nak kongsikan? Ha. Ada tak adik-adik di sini yang pernah menyaksikan sembelihan, yang pernah menyembelih atau pernah menyaksikan atau pernah mengikuti aktiviti itu bersama-sama? Mhm. Mm Ada. Pernah tak tengok alat yang digunakan? Oh, Okey, okay. Adi. Adi ni. Adi ni nak bagi pandangan. Apa alat yang selalu digunakan untuk sembelihan? Uh, pisau. Pisau. Ah, selalunya pisau lah kan? Yeah. Tapi tahu tak Nisa, pisaunya ni ada macam-macam bermacam -macam jenis mm -hmm. tahu Nisa. Kita yang tak mahir ni mungkin kita tak tahu sangat Betul. kan? Betul. Mm. Pisau tu dia bukannya pisau yang besar gitu mm -hmm. kan? Pisau yang tebal dia mesti... Nipis pisau tu hmm. halus matanya diasah dengan betul-betul tajam. Hmm. Selalunya kalau tukang sembelih tu dia memang ada pisau khas. Ia. Yeah. Dia tak adalah pisau campur -campur. potong balap, pisau dapur, Bahagian bukan, campur, bukan campur, ya? Pisau dapur yang pelbagai itu. Hmm. Dia memang ada pisau khas. Kenapa nanti kita kenapa perlu ada pisau yang betul-betul tajam? Hmm. Nanti kita akan lihat dalam hikmahnya. Baik. Okey, So ingat inilah antara syar, inilah syarat-syarat sembelihan yang perlu dipatuhi agar sembelihan kita tadi sah ya. Mm -hmm. Okey ustazah nak tanya Nisa, Nisa yes, pernah, saya. pernah pernah menyembelih? Saya tak pernah menyembelih. Pernah tengok? Pernah tengok depan-depan pernah. Pernah tolong bantu pegang hujung ke? Uh, saya takut ustazah ajak lagi okay. kalau lembu tu kaki dia kena kat saya melanting. <laughs> Okey, mm -hmm. um sekarang dalam dalam masa kita PDPR, yeah. memang guru-guru tak dapat nak laksanakan mm -hmm. amali. Sebelum-sebelum ini ustazah memang adakan setiap tahun mengadakan amali sembelihan ya, di bersama murid-murid ya. kita sembelih ayam selalunya uh -huh. ya. Jadi murid-murid boleh tonton mana-mana video yang sah ya, video uh -huh. yang sah, video yang benar tentang cara-cara sembelihan. Uh -huh. Baik. Okey. Okey, uh, ini dia ya, urat halkom iaitu saluran pernafasan, urat marik pula ialah saluran makanan. Uh -huh. Kedua-dua urat ini wajib diputuskan semasa sembelihan mencabar kalau binatang yang besar ya seperti kambing, unta dan juga lembu. Mereka akan pastikan tukang sembelih akan pastikan urat itu dikumpulkan di kawasan hadapan hmm. ya dirasa, boleh dirasa kemudian sebab tu dipegang, dipegang kemas-kemas ya dan dilakukan sembelihan ya. Uh, haram ah uh, menggunakan alat sembelihan daripada kuku, hmm, gigi dan tulang. Maksudnya dari organ badan haiwan ataupun uh, haiwan. Lah kan. Yeah. Uh, kuku, mungkin kuku harimau yang ta, walaupun tajam. Hmm. Mungkin tulang, tulang-tulang binatang yang telah dibentuk, diasah menjadi asahkan hmm. jadi pisau ke ataupun tanduk apa tu belalai hmm. kajah yang dijadikan pisau ke yeah. walaupun tajam tetapi haram digunakan. Hmm. Hanya pisau dalam bentuk kita sekarang ni selalunya menggunakan so, keluli. Lah. Ya, yeah. keluli hmm. besi ya. Hmm. Apa-apalah bahan material yang boleh dijadikan pisau Baik. tapi bukan bahan-bahan dari kuku, gigi dan tulang ya. Ada yang bertanya kenapa? Hmm. Pasti ada hikmahnya di sebalik setiap yang Allah suruh dan setiap yang Allah haramkan hmm. pasti ada hikmahnya cuma kadang-kadang tak terjangkau di akal kita ya yeah. eh, tak terjangkau di akal kita sebagai seorang Islam kita kena uh, patuh dan kita kena terima sebab suruhan-suruhan ini bukan dari manusia betul. bukan datang dari manusia mm -hmm. tetapi datang dari Allah. pencipta kita mm. eh, yang lebih arif yang lebih tahu apa yang terbaik untuk kita betul okey dan okey kita nak tengok apa di sini di sini ialah kita nak tengok sunat sembelihan ya. Jadi maksudnya murid-murid yang ada di rumah, di mana sahaja anda berada, mungkin ya uh, yang duduk dekat kawasan-kawasan yang ada ladang hmm. kan tak mustahil anak-anak murid kita ada duduk di kawasan-kawasan yang boleh menternak lembu, hmm. kambing, Contohnya ayam, ya. itik hmm. kan? pasti mereka ni ada pengalaman-pengalaman mm -hmm. kan jadi ustazah nak cadangkan anda yang ada peluang duduk di kawasan-kawasan seperti itu uh, buatlah sharing kan sharing video-video yeah. supaya kita ada satu perkongsian dengan kawan-kawan yang duduk di bandar mm -hmm. yang tak pernah jumpa ayam mm -hmm. hanya jumpa ayam di supermarket ayam sejuk buku je <laughs> hanya jumpa potong. ayam di supermarket yang telah pun dibungkus mm -hmm. kan? yang telah pun disejuk beku betul mm -hmm. tu Nisa. ya jadi ini satu pengalaman yang berharga yang boleh kita kongsikan bersama-sama. Dan adik-adik yang menyembelih binatang pastikan anda melaksanakan sunat sunat sembelihan. Hmm. Eh, yeah? sunat sunat sembelihan. Kita tengok apa yang penyembelih kena lakukan. Ah. Boleh tak? Adik-adik di rumah sana baca, menajamkan pisau. Ya, yeah? membaca basmalah. Apa dia basmalah? Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Oh, kalau tak baca apa hukumnya ustazah? Ah, kalau tak baca hukumnya makruh. Tapi sah ya. Sebab hmm. membaca Bismillah tu sunat. Yang wajib ni ialah niat kerana Allah. Ya ingat niat kerana Allah. Dan menyembelih pada waktu siang. Okey kalau sunat, ha, ya? itu sunat uh, sunat sembelihan. Nanti baru kita tengok yang makruh. Kita tengok hmm. pula binatang sembelihan. Hmm. Binatang sembelihan yang kita nak sembelih kita sunatkan disunatkan kita melakukan ataupun uh, lakukan ke atas mereka dengan cara yang terbaik yeah. eh? rehatkan mereka beri dia makan dan yang ini ialah membaringkan binatang pada rusuk kiri mm -hmm. supaya dia dalam keadaan yang tenang keadaan yang mudah untuk disembelih dan alat sembelihannya mestilah yang benar-benar tajam benar-benar eh? tajam okey kalau sunat lawannya mm. makruh yeah. ya Uh, wajib lawannya, lawannya haram. haram. Sunat lawannya makruh. Jadi ustazah nak minta adik-adik di Google Meet boleh tak uh, berdasarkan info sunat sembelihan ini adik-adik cuba berikan pandangan ataupun uh, cuba berikan apa agaknya lawan daripada uh, sunat ini. Hmm. Kita berbincang kalau salah nanti kita sama-sama betulkan hmm. ya. Okey silakan siapa nak nak cuba apa makruh sembelihan yang melibatkan penyembelih ha, apakah amalan-amalan yang makruh makruh maksudnya amalan ini dibenci oleh Allah walaupun sembelihan itu sah tapi Allah tak suka Rasulullah tadi ustazah dah sebut satu ah ha, ustazah dah sebut satu bagus ya. nisa ada nak kongsikan ya siapa nak kongsikan tu boleh angkat tangan okey zakwan terima kasih zakwan apa dia zakwan Uh, nombor satu menyembeli di hadapan haiwan binatang lain. Sembeli di hadapan binatang lain. Okey. Ada lagi? Ada lagi nak kongsikan? Okay. Tak, ada lagi yang makrohnya lagi tu? Ah, Syafizul. Makroh sembelihan. Okey. Memukul dan menyepak binatang. Oh, okey. Hmm. Memukul dan menyepak binatang. Ah, itu mungkin aspek binatang. Okey, siapa lagi nak cuba? Lagi? Ada lagi yang nak cuba? Ardini ke, Ain ke, Farah ke? Ha uh -huh. Azri ke Makro sembelihan. Ya, ah, okey Farah, Farah. silakan. Pisau yang tumpul yang boleh menyeksa binatang. Okay. Pisau yang tumpul. Okey, tadi yang diberi oleh Zakwan, mm uh, satu tak apa, apa dengar sebenarnya. Tapi nisak dengar, yeah. iaitu menyembelih di hadapan binatang lain. Ya. Yeah. Okey, jom kita tengok satu persatu. Uh, okay. Betul. Makro ya, menyembelih di hadapan binatang yang lain. Uh, selalunya ni kalau berlaku dalam yang macam nisak sebut tadi lah, hmm. ya, bulan... Uh, raya hari raya korban yeah, betul. ada banyak binatang yang nak dikorbankan jadi jangan menyembelih di hadapan binatang yang lain sebab binatang pun ada perasaan juga betul. ya okey dan tidak membaca basmalah ha kalau sunat tadi baca basmalah mm -hmm. makruhnya ialah tidak membaca ini basmalah ini ustaz sebut tadi ya yeah. sunatnya menghadap kiblat makruh kalau tidak menghadap kiblat maksudnya ada situasi yang mungkin kita tak boleh nak menghadap kiblat mm -hmm. ya ah ha, sah sembelihannya cuma makruh okey sembelihan pada waktu malam. Ha, mestilah ya. Yeah. Kalau waktu malam apa jadi agaknya nisah hmm, ya? Takut, takut nanti tersalah potong. Ya, yeah, hmm. tersalah potong dan tersilap ha, yeah. mungkin berlaku kesilapan di situ. Jadi kalau nak sembelih binatang, mestilah sembelih pada waktu malam. Si, eh siang, malam, okey. <laughs> okey, seterusnya ah ha, jangan menyeksa binatang seperti yang Syafizul sebut tadi. Hmm. Jangan disepak, jangan dipukul ya. Yeah. Sebelum binatang tu nak dibunuh ah uh, disepak dulu dipukul dulu untuk uh -huh. melemahkan binatang itu. Yalah ya? binatang uh. kan mungkin dia tahu dia nak kena sembelih. Di mana hmm. terunta Bila kita tarik tu. Ah uh -huh. ha? nanti janganlah pukul sepak dia kesian. Ustazah uh -huh. ada tengok dalam satu YouTube ah uh -huh. uh, murid-murid pun boleh tengok juga. Dia dipanggil uh, Mercy mesti uh, slaughtering in Islam uh -huh. ya. Yeah? Jadi kaedah yang mereka gunakan mereka baca ayat bismillahillahi Allahu akbar dibacakan kepada binatang tersebut. Baik. Binatang tu jadi akur dan dan follow ikut hai oh. eh, dan ikut uh, untuk disembelih sebab binatang mm -hmm. ni pun uh, hamba Allah betul ya yeah, mm -hmm. dia taat kepada Allah dia tahu kejadian dia adalah adalah untuk dijadikan uh, sumber, sumber makanan, makanan. manusia mm -hmm. mereka redha dia tak macam manusia manusia mm -hmm. banyak yang protes ya yeah. <laughs> haiwan adalah makhluk yang paling taat dengan perintah Allah mm -hmm. tak pernah ada yang protes yeah. kambing tak pernah tak nak jadi kambing mm -hmm. okey seterusnya Okey, pisau yang tumpul ya, seperti yang Farah sebut tadi adalah makruh ya. Jangan sesekali menggunakan pisau yang tumpul yeah. sebab dia akan melambatkan proses sembelihan mm. seperti macam yang ada bergerigi, bergerigi mm. ya. Apa tu uh, gergaji yeah. ya. bukan seperti gergaji, mm -hmm. bukan ada sumbing-sumbing ya. Jadi inilah yang kita kena amalkan ya iaitu right. Uh, jangan lakukan perkara yang makro, makro tetapi amalkanlah yeah. perkara yang sunat ustazah kalau pisau yeah. tu kan kalau dia tumpul mm -mm. maknanya dia tidak dapat memutuskan urat hakum dan urat marik yeah, macam lambat. dengan pantas Dia macam lambat <tutuk> jadi dan menyiksa binatang baiklah setakat ini kita telah pun belajar berkenaan dengan sunat sembelihan dan juga apa yang makro kita akan berhenti seketika yang di rumah jangan ke mana-mana jumpa anda selepas ini di teras detik tv KPM Adit TV, KPM. masih menonton teras di Didik TV KPM. Jadi kita akan teruskan sesi pembelajaran kita di bawah topik sembelihan mata pelajaran pendidikan Islam bersama dengan Ustazah Salina. Silakan Ustazah. Ya, terima kasih Nisa. Ya, kalau kita lihat ya, Islam adalah agama rahmat dan kasih sayang. Hmm. Bukan hanya sesama manusia tetapi juga kepada haiwan, ya. ya. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah telah menetapkan perbuatan baik iaitu ihsan atas segala sesuatu jika kalian membunuh binatang maka berlaku baiklah dalam hal tersebut jika kamu menyembelih segerakanlah sembelihan kamu hendaklah hmm. kamu mengasah pisau dan menenangkan binatang sembelihan hadis riwayat muslim maksudnya ya ini yang diajar oleh Islam apabila membunuh bunuhlah dengan cara yang baik yeah. apabila menyembelih segerakanlah sembelihan itu hmm. yang dipanggil ihsan ya jadi amalan-amalan sembelihan dalam dalam Islam ini kita mengamalkan sifat ihsan untuk kita dapatkan sumber makanan yang baik pada masa yang sama tidak menzalimi binatang tersebut dan tidak menyakiti binatang tersebut. Okey. Jadi mari kita lihat apakah hikmah sembelihan. Sebelum tu boleh tak murid-murid kita dah tahu tentang maksud sembelihan, hukum dan juga dalil serta rukun Syarat, sunat dan juga perkara makro mm -hmm. Boleh tak? Apakah hikmah-hikmah ni kebaikan ya? Apa agaknya kebaikan yang kita boleh dapat melalui Sembelihan secara Islam? Okey, boleh? Anak-anak dekat, dekat Google Meet sekarang ni Siapa yang nak cuba dulu? Ya, Ain, Afiq silakan, silakan. Uh, Sembelihan ini dapat membezakan antara geng yang halal dan haram Supaya terhindar daripada sebarang penyakit Yeah. Okey, bagus. So, Okey, orang lain ada yang nak lain cuba. Jangan lain macam mana? Okey, okay. Adi ni, Adi ni dulu. Adi okay. silakan. Nampak Farah pun angkat. Okey, silakan Adi ni. Dapat menghindari diri daripada kerana daging segar dan bersih daripada bakteria. Yeah. Okey, ya, yeah, bagus. Seterusnya, Farah. Ja ha, -ha, ha, Farah tadi Farah angkat tangan. Ya, silakan Farah. Supaya jangan tidak terseksa kerana mati dengan cepat. Hmm. Ah yeah. ya, binatang tidak, tidak terseksa. mati dengan cepat. Okey, kita Baik. tak dengar lagi kita punya murid-murid lelaki ni. Macam yeah. mana? Siapa hero, nak cuba hero dulu? Hero empat digital. Okey, hero hero empat <laughs> digital. Okey, Syafizul silakan. silakan. Mendapat keredaan Allah kerana melaksanakan syaratnya. Syariat. Ya, yeah. yeah. mendapat keredaan Allah kerana melaksanakan Baik. perintahnya. Okey, siapa lagi? Ada, Ada dua lagi. orang lagi. Ah, okey. Siapa nak mula dulu? Silakan Azri. Azri, silakan. Supaya binatang itu halal dimakan dan ibadat kita diterima. Ya, yeah, ibadah diterima. Binatang tadi halal yeah. dimakan. Ada kaitan ya antara hmm. makanan dengan ibadat. Okey, bagus. Zakwan, last ha. kali Zakwan. Tak ada orang lain dah. <laughs> Silakan Zakwan. Allah memelihara maruah manusia ataupun dengan melakukan sesuatu secara betul dan baik ya supaya ya, Allah betul. memelihara maruah kita mm -hmm. lakukan sesuatu dengan cara yang terbetul betul. dengan cara yang betul kadang-kadang mm -hmm. kan Isak, kalau kita tengok orang memperlakukan kekejaman mm -hmm. kepada haiwan apa pandangan kita kepada orang kita tu kita mesti ada tanggapan yang negatif Ish orang ni macam ni rupanya dia ah, ya ya jadi Islam menggariskan kita mm -hmm. seperti yang anak-anak sebut tadi kita lihat hikmah ini dari dua sudutnya dari sudut syarak dan juga dari sudut sains ya. Mm -hmm. Dari dari sudut syarak seperti yang disebut oleh murid-murid tadi, kita dapat bezakan antara daging yang halal dan daging yang haram. Mm -hmm. Supaya kita tidak terlibat makan makanan yang tidak baik dan menjadikan ibadat kita diterima. Ya, Ada kaitan antara makanan dengan ibadat Betul. ya antara ada kaitan antara makanan dengan ibadat. Hmm. Dari sudut sains juga tadi ada murid-murid menyebutkan Maik. untuk menjaga kesihatan. Betul, bebas daripada bakteria. Ya, hmm. sebab bakteria dia suka hidup dekat darah. Betul. So apa yang berlaku dalam proses sembelihan ialah apabila diputuskan di bahagian hmm. leher iaitu uh, halkum dan urat-uratnya, halkum dan, dan urat-uratnya, hmm. maka darah dari seluruh badan akan, akan keluar, keluar dengan cepat. Yeah. Dan semua Hmm. semua menyebabkan daging tadi uh, tak ada uh, apa ni darah-darah tidak tersekat hmm. yang menyebabkan daging akan menjadi rosak disebabkan hmm. bakteria Betul. ya ini telah di di apa ni di dibuat kajian ya hmm. kalau murid-murid uh, tengok dalam beberapa laman web yang dipercayailah ya hmm saintis uh, pernah mengkaji mm -hmm. ya tetapi kita sebagai seorang Islam kita meyakini Baik. sebab ini adalah dari Allah yeah. walaupun yang akhir-akhir ini ada juga uh, para saintis yang tidak mempercayai mm -hmm. ya tentang kaedah Islam ini ya tetapi kita sebagai seorang Islam dan telah terbukti dalam sains bahawa bakteria tidak akan membiak di dalam darah yang ada pada haiwan itu kerana darahnya semua dah dikeluarkan dan, dan kita yakin kaedah ini adalah kaedah yang paling tepat kerana dia datang dari Allah Subhanahu Wa Taala Baiklah ustazah sebenarnya kan ya, dalam pada kita belajar macam-macam mengenai sembelihan banyak nota saya hari ini dan diharapkan rakan-rakan di rumah pun dapat mencatat nota-nota anda kita sebenarnya telah pun tiba di penghujung kelas okay. jadi tiba masa untuk saya minta ustazah Salina berikan kita sedikit uh, konklusi ataupun mungkin ada homework ke untuk rakan-rakan ah, ya, di rumah ada homework silakan untuk ustazah untuk anak-anak di rumah ya anak-anak hmm. uh, di rumah anda boleh buat latihan ini yeah. dan adakan sesi perbincangan bersama guru-guru anda boleh print screen ya? Ya, okey. Dan juga ini. ini soalan kemahiran aras tinggi. Baik. Ya. Bagaimana cara nak mengatasi masalah masalah ini? Mm -hmm. Bincangkan bersama rakan-rakan dan juga uh, guru, guru anda. di sekolah anda. Mm -hmm. Jadi kesimpulannya ya, ya. kesimpulannya Nadia, uh, Nisa, uh, apabila Allah memerintahkan kita sesuatu perkara pastilah ada kebaikan di dalamnya. Sebagai seseorang yang mentaati perintah Allah laksanakanlah perintah Allah itu sebaik mungkin kita lakukan itu kerana Allah ...maka Allah akan berikan rahmat kepada kita. Kerana Betul, mencari yang halal itu wajib. wajib. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Ustazah Salina. Terima kasih kepada rakan-rakan saya dari SMK Taman... ...Datuk Harun Petaling Jaya, kelas 4 Digital sahaja. Yeah. 4 Digital kerana bersama-sama dengan kami mewakili sekolah anda. Terima kasih kepada semua yang menonton. Diharapkan apa yang kita belajar pada hari ini... ...memberikan manfaat dan pengetahuan kepada kita semua. Baiklah, kita akan akhiri episod kali ini istimewa... Ustazah minta saya untuk bacakan sebahagian daripada Surah Ar-Rahman ayat 1 hingga 4. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod uh, terasi akan datang. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Manirrahim. Ar-Rahman. Alam quran Khalaqal Insan. Alamahul al Bayan. A'uudzu billahi minasy syaithaanir rajiim. Fabay ayi alaai rabbikumatukaziban. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu hendak dustakan? Wahai diri. Wahai diri. Maka nikmat Tuhanku yang manakah yang aku hendak dustakan? Allahumma ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Karim. Ya Allah, terima kasih Allah atas nikmat yang tidak terhingga yang Engkau telah berikan kepada diriku. Dapat menikmati keindahan alam yang penuh dengan tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Merasai hangatnya bahang mentari. Menikmati indahnya sinaran rembulan. ...menikmati pelbagai juadah makanan. Mendengar dersiran angin. Alunan pelbagai bunyi. Yang menjadikan diriku... ...tenang. Nikmat Tuhan ku yang manakah yang akan... ...yang hendak aku... ...lupakan. Ya Allah. Terima kasih Ya Allah. Atas nikmat keluarga yang engkau titipkan. Ibu, ayah, adik-beradik, sanak saudara, jiran tetangga, sahabat handal. Rakan sekerja yang dengannya menjadikan daku bahagia. Nikmat Tuhanku yang manakah yang aku hendak dustakan? Terima kasih, Ya Allah. Kerana pada saat ini, aku masih bernafas. Jantungku masih berdenyut. Akal fikiranku masih boleh berfikir. Hati sanubariku masih boleh merasai. Yang dengannya memberi peluang kepada diriku untuk menginsafi diri dan membaiki diriku nikmat Tuhanku yang manakah yang aku hendak dustakan? Allahumma ya Rahman, ya Rahim, ya Wahab, ya Razak. Terlalu banyak nikmatmu ke atas kami, ya Allah. Tidak dapat kami bilang dan tidak dapat kami hitung. Justru itu, ya Allah. Bantulah, ya Allah. Bantu kami untuk sentiasa mengingatimu. Sepanjang masa, sama ada pada waktu terluka maupun bahagia. Bantu kami ya Allah untuk mensyukurimu. Jangan biarkan kami Alpa dan Leka sehingga menghirik kami ke dalam binasa. Bantu kami untuk menunaikan ibadat yang terbaik kepadaMu kerana dengannya menjadikan kami hambaMu yang beriman dan bertakwa. Dide TV KPM.